Hai semua, so hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat shepherd's pie. Kita gunakan resipi daripada Cookie Dough, so level dia easy je. Preparation time only 10 minutes. Dia lama sikit sebab dia nak kena bake. And we can get 6 portions daripada resipi ini. So shepherd's pie ni dia menggunakan lamb. So if you use beef then it will be cottage pie. But in my case, I use chicken. So tak tahulah jadi apa, chicken pie with mashed potatoes. For the potato part, I skip sebabnya I nak guna instant mashed potatoes. Ini adalah calorie for one portion. Satu resipi ni boleh dapat 6 portion, so you guys kiralah berapa total calorie dia. Okay, jom start. First sekali kita masukkan bawang putih and then kita terus blendkan dia. Jangan risau, tak perlu tambah air sebab kelajuan blade Thermomix ni dia lagi laju daripada kita punya slow hand piece yang dekat dental chair tu. Okay, so ini adalah hasil selepas kita dah blend tadi. Yang ni kita blend tanpa air. And then kita scrape down everything biar semua garlic-garlic tu duduk dekat base of the mixing bowl sebab sekejap lagi kita nak tumis. Masukkan minyak, ikut je berapa gram yang dalam screen tu minta. Itu semua guided cooking from Cookie Dough. Masukkan bawang yang dah dipotong kecil sikit and then carrot dan masukkan juga leeks, tapi leeks saya tak ada so saya letak celery lah. Kita guna je apa ada dalam peti ais sebab kita punya misi adalah untuk mengosongkan peti ais. So kita blendkan dia dan ini adalah hasil dia. Dia hancur tapi tak hancur. Cukuplah untuk jadi inti shepherd's pie kita. Step ni saya tak perlu angkat pun. Tapi saya angkat je nak tunjuk kat korang. So sekarang kita nak tumis tapi kita tak payah nak letak minyak sebab minyak tadi tu ada lagi yang masa kita blend tu kan. So kita startkan je, tumiskan dia. Sementara tu kita boleh lah nak buat apa-apa, bersihkan, cuci pinggan yang dah guna tadi. Okay, so ni dah siap. So kita tak nampak pun minyak dia banyak sebabnya minyak dia memang sufficient enough lah untuk tumiskan dia bagi semua masak. Next kita masukkan ayam. Kalau ikut resepi asal dia gunakan lamb, but if you use beef pun bagi saya lah dah cukup sedap sebabnya beef tu dia bagi depth of flavour sikit. Kalau chicken pun okey juga, not bad lah, sedap juga. Lepas beberapa minit dia dah siap tumis, so kita masukkan tomato puree dan kita letakkan cube pati sayuran, veggie cube. Kalau tak ada pakai cube ayam pun boleh. Masukkan air. Lepas tu saya tak ada Worcestershire sauce, so saya gantikan dengan cuka. Itu yang saya baca dekat internet lah, letakkan cuka or balsamic vinegar. Tapi cuka lah yang paling ada pun kat rumah. Lepas tu masukkan garam. Garam ni you guys nampak saya letak banyak sebabnya dia minta 1 teaspoon. But I'm using 1/4 teaspoon, so 4 kali lah kena letak. Lepas tu masukkan black pepper dalam 1/2 teaspoon. Bay leaf and tabur sedikit oregano. Actually resipi dia minta thyme tapi saya tak ada thyme, so saya pakailah oregano. Okey je, bau dia macam ala-ala pizza sikit lah. Bagi dia tumis seketika. Nampak ada cinnamon roll kat kiri tu. Sambil buat shepherd's pie, tadi kita buat cinnamon roll, so that's why lah. Okey, so ni dia punya hasil, outcome dia. Bau dia memang semerbak. Lepas tu kita bukakan tin aluminium foil. Yakinkan buka 4. Tapi actually tak muat 4 pun, muat 2 je. So satu bekas ni kalori dia 370 kali 3. Cubalah kira. Next kita sediakan dia punya mashed potato. Mashed potato dia ni tadi saya pakai yang instant je. So dia just mix air, susu and then bila mix pakai tangan dia tak smooth sangat. So saya masukkan dekat dalam mixing bowl and kita akan blend lah sedikit. Sebab kalau ikut steps dalam Cookie Dough memang dia ada steps untuk blend pun. So kita just fast forward pergi dekat function tu terus kita blend. Lepas tu saya tengok dia keras lagi, kita tambah lagi susu untuk bagi dia lembut. Letak butter sikit bagi rasa dia lebih sedap. Tadi ada lebihan leeks, ada lebihan celery tu saya campurkan sekali dekat dalam tu and kita blendkan dia sampai lah dia smooth, dapat texture ala-ala aligot sikit lah. Tahu kan aligot apa? Yang kentang mashed potato plus cheese tu yang nampak macam meleleh tu, itulah dia aligot.
Okay, we are almost done. Kita masukkan semua kentang-kentang tu dekat dalam tin foil tadi. Penat weh buat voiceover. Sikit lagi. Ratakan mashed potatoes tu. Lepas tu kita bake for 30 minutes at 190 degrees. So inilah hasil dia. Thank you for watching guys. Kalau ada apa-apa soalan boleh PM.